Cocol-cocol. Oh, roring dan pamer lah kan. Cocol indoor. Chill that one. Kelangan macam macam ya. You make sure nak tahu ni. You make sure tahu. Mana? Nama? Buat bad. Nih, tit tit. Kita dulu. You make sure. Kelangan ay. Nih, nih. Sok niya lang. Tumate mo. Isang tamit isang. Ikaw eh.
Thank you.